daripada sini ke sini dia punya kembung pasal 4 inline tebal eh. Waktu kita tengok panik galih pula nipis tu kan, itu yang buat dia boleh corner. Katanya siapa yang betul-betul pro je boleh bawa penatang ni. Jam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abdul. Oh ya saya. Eh? Sifu, motor dah okey ke? Lek je, kita orang pun lapar ke? Kau letak dalam tu kau. Macam okey eh. Tapi jalan licin sikit lah hari ni. Macam bro okey. Itu tadi peringatan tadi tu. Okey ya. Sending ni. Okay, lovely. Open ambil ni. Ini saya tanya dia. Pintu. Berapa satu? Alua plus 1 kilo RM6. Okay, kilo, tengok dia orang mau makan lah.
Dek, bayar parking dek. Berapa? Saya dah lama perhati korang masuk suka-suka parking eh. Berapa? Bang, saya bila bayar parking ni bang? Sebenarnya dah lama korang lalu korang tak pasang saya dekat sini. RM20 Ya Allah, saya bagi RM20. Saya bagi murah RM5 lah. Tapi yang dulu-dulu macam mana bang? Abang tak bayar yang lama-lama tu macam mana? Malanglah. Tak boleh lah macam ni bang. Kita kena tolak ansur lah sikit kan. Pakai motor BMW semua hebat-hebat saya tengok kan. Bayar parking tak nak. Brother ni bayar parking tau. Dia cerita parking kan ni? Dia member sini lah. Dia ada member. Dia okey lah, dia bayar. Dia ada membership. Apa ni dia bayar sebulan? Dia, saya bagi dia special price lah pasal member eh. Setahun RM50 je. RM50? Dekat lah ni, dia dekat special. Ada. Boleh nak apply ni bang? Tak ingat nak apply lah. Abang apply dekat www.ang.com. Bang, mahal motor tu bang eh. Saya tengok macam mahal kan motor. Okay bang eh, jadi bayar parking eh. Jangan macam tu eh. Terima kasih. Fosil ni. Fosil. Fosil. Itu member kita juga. Oh dia. Aku baru nak ajak pergi makan. Tengok aku apa ni. Zam. Zam tak ada. Kita pakai belum naik. Pampers. Pampers apa ni belum pakai lah. Tengah pakai.
Bini Anan pandai kan, letak kan. Dia zaman dulu, masa belum ada anak tu, dalam kereta dia letak kasut dia. Ini lagi ganas lah, letak tak pampers belakang. Sekarang ni dia letak pampers. Bini aku digantung barang mainan je budak-budak. Jadi dalam pemikiran dia kalau kita bawa perempuan dalam kereta, oh, abang ni dah kahwin, macam tu lah. Memang dia saja tinggal kan. Dia tinggal kasut kan. Tapi kita pula jangan apa ni, satu lagi apa tu? Teman ni dia relax tu. Eh dah, nanti aku edit nama dia. Eh, tapi bercerita pasal tutup dulu, tutup dulu. Kenyang lah. Alhamdulillah, terbaik. Patutnya rancangan awal kita nak kisi ganja. Tapi tu divert lah. Sorry abang Kamal. Hantar mesej kat Kamal, kata dia I'm sorry lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukran. Kau nampak eh? Ha? Oh, ekon, ekon ni nikmat dunia ni. Ya tuan, kita ke mana? Duta Vista. Baik tuan. So, lepas ni kita kena kafe di kedai Syam pula. Kedai Syam, kopi sana. Latte, latte. Apa yang baik Syam? Tapi biasa je, dia skipi paket tu je. Aduh, big in one rupanya. Aduh, tak tahulah gerai lain kan. Tapi gerai kita makan tadi Seri Melaka ni, oh memang fantastik. Betul bagi saya ais swam. Lama kerja ni? Lama, 2 sebulan bang. Oh, ini parking je ni, sayang ni. Semat ni. Oh, 2012 dah parking dah, kesian lah kereta ni. Oh, ini aku punya favourite ni. 7 series. Saya pun dah baru. Try benar tengok. Oi, jangan. Fork ada masalah. Fork ada masalah. Ah, itulah keras gila. Macam mana ah? Buka tu. Fork kena buka servis dia. Kena buka servis eh. Lepas tu ni masuk full system. Ha. Dia bawah hanya ada 3 silinder sikit. Sampai bawah. Dia bawah kan. Sampai atas okey. Ah, itulah. Oh, itu kena masuk balik standard dia. PC balik? Tak boleh. PC ataupun masuk standard balik exhaust. Ni yang masuk selen balik. Ha, selen balik. Lepas tu, ni dia buat bakleran. Ringan Iman, rim ni. Ringan tu. Oh, memang ringan lah HP4 punya rim. Eh, tapi ada brother kita ni. Macam berhajat je ni. Masih sleep. Hey. Ada hajat ni. Untuk minggu depan ni. Siap dia.